Doa dengan keyakinan is different, you know. I never realize I dalam anxiety. You imagine that? Wow, serious. Tak sedar pun dalam keadaan tu. Bila kita lalui problem yang kita tak pernah hadap, tiba-tiba kita ada question, macam mana nak buat ni? Apa yang tengah berlaku ni? Saya sebenarnya kena kenal diri saya lah. Perkataan self-taught, I never realised until I went to Vision Board Holistic. Bila doktor sebut masa tu, siapa kat sini ada problem self-taught? Self-taught, ya, macam betul lah, macam betul. Perkataan tu macam kena kan? Self-taught, dia ganggu saya punya confidence. Ada benda yang saya plan, I nak buat, macam mengganggu untuk benda tu diteruskan. The thing is, saya tak nampak block tu apa. Sebab itu, saya tak boleh solve problem tu. Saya join Vision Board Holistic masa tu. But what is Vision Board Holistic? Vision board should be vision board lah. How far different you boleh let me know that vision board is something different than I know, kan? That was the biggest question dalam kepala saya. Bila saya dah masuk kelas tu, flow dia saya menarik lah, kan? Doa dengan keyakinan is different, you know. I never realise I dalam anxiety. You imagine that? Wow, serious. Tak sedar pun dalam keadaan tu. Vision board holistic is benda yang must for everyone lah, kan? Kita kena tahu supaya boleh tingkat keyakinan, mudah untuk kita nak uruskan harian kita. Itulah saya nampak, ni lebih tenang nak buat keputusan. And my staff sekarang, kerani saya semua dah join dah Vision Board Holistic. Diorang tahu uruskan diri, dia tahu uruskan syarikat. Bagus juga saya, kan? It's a good investment lah. Kalau ada staff, make sure staff masuk. Bayar, masuk. Kalau you betul-betul nak berubah, aku dah tak nak hidup kusut lagi dah. Aku dah tak nak lagi serabut-serabut. Saya percaya, walaupun saya baru sekali datang itu, every time they come in, they got a different thing. Dekatkanlah dengan program-program macam gini, kerana ilmu tu saja yang akan meningkatkan kepercayaan kita, keyakinan kita, dan apa yang benda ni boleh improve diri kita. Without Vision Board Holistic, kemungkinan besar kita tak tahu nak proses data-data yang kita belajar ni. You must go to Vision Board Holistic.